Assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Okay, hari ni saya sudah dapat kain baru daripada adik saya rembat. Kain baru yang daun dia tak berapa nice kan. Okay, tu bukan kita nak cerita pasal ni. Yang kita dapat barang ni, uish, asal kulit aku gelap oh. Tak penting. Saya dapat barang ni untuk pasang dekat motor LC saya yang belah kanan tu. Sebab video minggu lepas ada buat double signal. Double signal yang ni untuk lampu dada, untuk Suis lampu dada. Okay, tak sabar nak pasang, jangan buang masa, kita buka dulu. Okay, sudah siap pasang. Sudah buka. Saya beli Nendon saya beli yang yang ni made in Indonesia, yang lagi satu tu Thailandnya. Saya tak nak beli jenis yang ada tali aspada. Nampak macam tak nice lah, nampak macam tak ori lah. Kita nak benda ori kan. Jadi saya beli yang HLY Indonesia ni. Okay, kita buka. Apa dalam dia? Apa ini macam ni. Ini dia kita dapat. Okay. Ni Suis untuk starter. Yang tak lampu ada off atau buka. Dia 2 step ya. Okay, ni untuk yang off. Lebih kurang macam around 5. Siapa nak pakai macam suku V2 ada ni. Dia macam ala-ala NVX. Ini dia punya dalam. Tengok, anda boleh nampak. Ada double cable type. Ni wire lebih untuk pasang dekat dekat coil plug. Ni untuk lampu dada, saya pasang kat lampu dada. Susah ke tak susah, nanti kita try. Dia tak ada bagi manual book. Tak ada. Okay, tak apa, kita pasang. Kita pasang saja. Okay, jom. Okay, ni korang kena buka kepala ni, dada ni dengan tepi. Tapi tak payah, kau buka depan ni senang. Sebab nak pasang dekat coil plug ni. Tu dah berkecai, nak bersapai sama. Ada sepa sikit. Jangan perlu lihat botol. Nanti kita akan buka dekat skru ni. Nampak? Ni skru ni. Kita dengan ni soket untuk starter. Korang buka dulu. Buka. Okay, dah buka. Dah buka. Okay, kita buka ni. Buka skru. Kita tarik lah, sebab ada satu skru ni, tak silap. Ada satu skru. Okay, kita buka dulu. Okay, perbezaan ori Indonesia dengan ori Yamaha kilang Malaysia. Ni lampunya, nampak? Yang baru punya ada on off. Nampak? Tapi keras sikit lah. Belakang dia macam ni. Belakang dia macam ni. Yang Malaysia punya. Nampak macam kemas sikit. Ada bateri ni. Tak kisah sana.
Kita try dulu pasang. Okey ke tak? Okay, dia kan ada 2 wire yang tambahan kan. Yang ni wire dekat coil plug tu. Nanti kita pasang. Wire dekat kunci lampu. Saya dah pasang yang ni. Okey ni. Ni dia. Saya pasang. Kan just cucuk ikut kuning-kuning, biru-biru. Masuk je. Masuk sampai habis. Okay, tada. Tadi tu korang boleh masuk kat lubang. Sudah siap. Kita cari dulu untuk untuk starter. Ni yang ada warna biru dan hitam. Tak sikit. Nampak? Biru dan hitam. Biru dan hitam. Tu orang masukkan dekat sini. Atau kita cari untuk wire apa ni? Coil plug. Just masuk je. Masuk saja ini macam kasih kabur je. Masuk je. Cucuk. Asal wire ni keluar. Sekejap. Lepas keluar. Aduh. Bahaya ke ni terkeluar. Lepas nanti seletip lah. Dari seletip hitam. Tu. Ni wire coil plug. Pasang bawah. Mana? Ha ni. Kita akan pasang dekat tu coil plug. Tu. Okey, kita pasang. Okey geng. Dan kita dah pasang dekat ni. Dekat coil plug ni. Mula korang cabut ni soket ni. Cabut je. Cabut. Wire kuning ni. Orang letak masuk kat situ. Macam ni. Masuk macam ni. Kira sini. Macam ni. Okey. Masuk. Just cucuk je. Ketat pula. Betul lah masuk. Okey, dah. Tu wire hijau ni. Masuk dekat yang tadi yang korang cabut tu. Coil plug. Masuk je. Macam ni dia punya keluar. Apa kita pasang ni dulu. Ni, tak skru ni. Yang bulat ni. Ni, korang guna buat sepanah 10. Tak, kita pergi ambil dulu. Okay, ni 10.
Okay, sudah siap pasang. Okay, kita test macam mana. Okay ke tak okay? Kita test. Oh, atau kalau kita padam ni, dia mati. Dah. No, macam super baik dan baik suku itu. Korang saya sudah siap pasang semua. Even pandai. Okay, ni saya sudah siap pasang. Ni saya kena kemaskan balik. Ni kena double tape tak cabut pula. Aduh, dia kena tape hitam tu, tape wire cakap. Saya buat lampu biru ni untuk lampu dada. Lampu dada nampak. Itu DC. Saya buat DC nya. Dia apa? Senang je. Lepas tu dia punya apa, starter ni sambung macam tu je. Lagi apa? Sambung macam tu je dekat dia punya apa ni, coil plug. Aduh, bising lah. Gina. Atau dengan yang ni, yang tadi lah. Lampu biru ni untuk lampu, yang kuning ni untuk tarik kunci ke kunci ni lah. Sebab yang warna kuning kunci. Ni lampu yang untuk lampu dekat, lampu apa, lampu kepala ni. Saya potong letak kat dekat apa, warna kuning untuk tarik kunci. Yang ni untuk yang biru ni warna lampu lah tadi. Lampu dada. Kalau korang nak tengok saya buat dekat lampu kepala AC ke DC, boleh tengok. Nanti saya bagi link kat atas ni. Aduh, nanti saya bagi lah. Dua masalah lah. Kat atas ni saja. Okay, nanti kita tap semua. Nanti korang jangan lupa pasang semua. Dah siap semua pasang. Okay, ingat Mr. Keju, tolonglah subscribe ya.